السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله العلي الكبير يخلق ما يشاء ويختار وما كان للانسان في الخلق تخير اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنة ليوم يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته wala tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wahai hamba hamba Allah bertakwalah kita kepada Allah azza wajalla sentiasa meningkatkan kualiti keimanan kita dan memantapkan ketakwaan kita rasa takut pada Allah azza wajalla dengan cara melaksanakan kewajipan dan kefarduan serta pada masa yang sama menjauhkan diri dari segala perkara yang diharamkan oleh Allah Azza wa Jalla. Para jemaah sekalian pada hari ini Jumaat 21 Syawal 1444 bersamaan dengan 12 hari bulan Mei 2023. Tajuk yang kita akan bincangkan tentang Orang ni baik Orang ni tak baik Kita suka bila kita tengok Budak-budak yang berakhlak Kita kata budak ini berakhlak mulia Tengok orang tak baik Kita kata budak ni tak ada akhlak Maka tajuk khutbah kita pada hari ini Konsep akhlak Dalam Islam Yang mesti dipahami dan dihayati kita nak tahu bila sebut akhlak tu apa benda apa dia akhlak yang orang duk canang hari ni integriti tata kelola macam-macam benda orang duk buat ceramah tetapi imbarat orang-orang muda sekarang ni kebanyakannya tidak menjadi ataupun disebut pelaut bila kita sebut al-akhlak Asalnya daripada bahasa Arab Ianya berkaitan dengan budi pekerti Ataupun kelakuan titkah laku seseorang Menurut istilah Akhlak Bererti kumpulan sifat Yang dimiliki oleh seseorang Yang melahirkan perbuatan baik dan buruk Ataupun dalam bahasa istilah akhlak mahmudah ataupun akhlak mazmumah maka dua sifat ini ada dalam diri manusia dalam diri kita yang kita perlu sentiasa scan ulang kaji lihat balik sifat yang kita miliki ni sifat yang baik atau sifat yang buruk yang baik dikekalkan dan ditambah baik yang buruk dibuang ataupun diperbaiki ke arah kebaikan Seorang ulama yang menulis Tentang akhlak Iaitulah Abu Hamid Al-Ghazali Rahimahullah Meninggal pada tahun 505 Mengatakan akhlak itu ialah sifat yang tertanam dalam jiwa seseorang Darinya lahir perbuatan yang mudah tanpa pertimbangan akal fikiran terlebih dahulu. Kita tengok sifat orang ni. Akhlak. Orang akhlak baik. Mana perbuatan dia? Waktu dia marah dengan dia tak marah. Kita boleh nampak tindakan dia. Kalau dia waktu dia marah, tindakan dia tidak melampau. Ada garis panduannya, ada batasannya. Tapi orang yang akhlak buruk Waktu tak marah pun dia cakap uduh. Merapu suka jatuhkan orang macam-macam. Maka dengan itu akhlak mulia mengandungi tiga dimensi tidak terpisah antara satu sama lain. Man akhlak kita ni terbagi pada tiga kategori orang panggil tiga serangkai iaitu hubungan di antara kita sama kita hubungan di antara kita dengan alam maknanya lain daripada orang, haiwan, tumbuh-tumbuhan yang kemuncak daripada itu hubungan akhlak kita dengan Allah Azza wa Jalla dan juga dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita ambil tiga perkara ini tamat khutbah kita insya-Allah. Yang pertama saya cuba ringkaskan. Yang pertama akhlak, hubungan di antara kita sama kita. Berbuat baik kepada semua manusia ataupun kepada sesiapa pun tanpa memandang warna kulit, bangsa dan keturunan. Ini dia panggil sifat insaniyatul insan. Kemanusiaan. Mana kita dengan manusia ni ada dua Sama ada manusia tu beriman Kita kata ukhuwah Persaudaraan Manusia yang tidak beriman Non muslim kita kata kemanusiaan Tidak ada beza Islam Kita tak kata ini orang bukan Islam Kita kena khianat dia La. Islam tidak mengajar kita menjadi penjahat Atau pengkhianat kepada mana-mana orang tidak mengharapkan satu lagi Islam mendidik kita bila kita buat akhirat jangan mengharapkan balasan dan imbalan, imbalan apapun dari orang yang kita bantu kita tengok orang susah kita tolong dia inqaz kita selamatkan dia tapi jangan mengharapkan balasan kalau kita bantu orang kita harap balasan kita akan kecewa. Fras bahasa tak kenang budi. Aku tolong, lupa diri. Ibarat seperti melepaskan anjing di celah pagar, akhirnya kita yang kena salah. Kita buat kerja tolong orang lillahi taala, kalau dia terima kasih, alhamdulillah kalau dia tak apa-apapun Allah yang balas ganjaran kita. Tapi kalau kita mengharapkan ganjaran orang kita akan kecewa. Kita berbuat baik kepada orang lain semata-mata dilandaskan niat ingin menjalankan perintah Allah Azza wa Jalla supaya kita bantu orang dan juga anjuran daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-Insan Ada kalanya surah Insan ini menjadi surah bacaan kita pada pagi Jumaat A'udhu billahi minasyaitan Innama nut'imukum liwajhillah La nuridu minkum jaza'an wala syukura <Sess> <Sess> sambil berkata dengan lidah atau dalam hati kita sesungguhnya kami memberi makan kepada kamu kerana Allah semata-mata kami tidak berkendakkan sebarang balasan dari kamu ataupun ucapan terima kasih ayat ini panjang diperbincangkan oleh para ulama supaya kita meletakkan kita beri orang makan kita bantu orang letakkan keikhlasan jangan minta balasan konsep ini agak sukar kerana telah menjadi satu budaya dalam masyarakat bila ajak orang pergi rumah ajak makan mesti minta balasan di antara contoh yang diberi dalam ayat ini kita beri orang makan sudah beri makan ah, ustaz tolong maya ajak tolong uh, apa ni kalau ada apa tak tahlil macam-macam tugas lagi suruh bagi. Suruh berdoa ke dia kita beri pada orang, suruh doa, itu sudah dikira minta balasan. Oh salah ke? Saya bukan pertikai soal salah. Soalnya konsep tadi, nota em li wajilah down dia punya greek sebab kita minta dengan orang yang kita beri makan imbalan. Masalahnya orang sekarang ni kalau kita tak suruh dia berdoa, dia tak doa. Sebab itulah kita kena belajar ilmu makan di rumah orang bila kita makan di rumah orang buka puasa ke makan biasa ke kita kena doakan Allah ma'atiman atamana waskiman saqana bahkan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha pernah diceritakan bila dia suruh pembantu dia pergi beri makan pada orang dia kata mu dengar orang tu cakap apa kalau kalau kita doa kepada kita, mendoa balik kepada dia supaya doa dibalas dengan doa, makanan kita tetap full, kita punya pahala. Itu fiqh Aisyah radhiyallahu anha. Jadi para jemaah sekalian, kita cuba-cubalah membudayakan yang benar. Tidak menjadikan budaya benda-benda yang tidak dianjurkan. Baik. Maka konsep Islam tentang akhlak yang sebenarnya ia melangkaui tubuh jasad dan gerak tubuh badan yang boleh saja dibuat buat seorang kononnya dia menolong orang lain secara zahirnya memang boleh disebahkan perbuatan baik hanya sahaja dalam Islam masih perlu dilihat pada satu lapisan lagi Iaitulah niat yang dia buat jadi bila orang tolong kita kita letak yang zahir insyaallah dia ikhlas ليش Wallahu yata wala sarair Yang rahsia Niat dalam hati Allah saja yang tahu Kita jangan pandai-pandai Cuba nak rempuh masuk dalam perkara yang kita tak tahu Ni setengah orang ni dia berlagak Pandai Dia kata aku tahu dalam hati orang tu tak baik Lish macam mana kau tahu dalam hati orang tak baik Tak mungkin Kita tahu dalam hati orang tak baik Sebab benda tu benda rahsia Di antara dia dengan Tuhan jika niatnya baik dan mencari redha Allah maka inilah yang dikatakan perbuatan ikhlas dan akan beroleh pahala kepada pelakunya dengan kata lain akhlak sebagai seorang muslim itu mulai dari hubungan hamba dengan tuhannya sama ada dalam bentuk ibadat keagamaan dalam bentuk pergaulan sama manusia dan juga serta sikap yang terpantul terhadap semua makhluk di alam semesta Itulah Allah Ta'ala sebut dalam surah Ali Imran Ayat 112 Duribat alihimu zillatu aynama suqifu Illa bihablim minallahi wa hablim nas Mereka ditimpa kinaan dari segala jurusannya Di mana saja mereka berada Kecuali dengan adanya sebab dari Allah Dan adanya sebab dari manusia Para jemaah sekalian Berbuat baik pada orang yang berbuat baik kepada kita itu hal biasa mana orang baik kita kita buat baik dia itu biasa orang yang mari ziarah kita kita pergi ziarah dia biasa hampir semua orang mampu melakukannya tetapi mampukah kita berbuat baik kepada orang yang buat tak baik kepada kita kalau mampu orang buat kainak kepada kita kita baik dia kutuk kita kita puji dia dia kata kita, kita pergi hadiah ke dia. Ha. Kalau mampu, inilah yang dia katakan seorang yang memiliki akhlak luar biasa. Inilah yang disebut dengan nama makarimul akhlak. Akhlak yang mulia. Ada satu tulisan yang saya terjemahkan. Menarik untuk tuan-tuan baca. Tajuk dia akhlakul kibar. Akhlak orang yang berjiwa besar boleh tengok dalam website www.abuanasmadani.com cari akhlak orang yang berjiwa besar. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk menjadikan ikon atau contoh dalam perkara yang besar ini. Kalau saya nak cerita sini panjang. Akhlak mulia inilah di antara sebab tersebarnya kasih sayang dan saling cinta di kalangan masyarakat. Manakala sebaliknya akhlak yang buruk pula akan melahirkan kebencian, saling berhasad dengki dan buruk sangka. Dalam hal ini masyarakat perlu didahkan dengan kisah-kisah sirah atau perjalanan hidup nah, Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sejak dilahirkan sebagai anak yatim dan membesar dengan gelaran Al-Amin dalam usia muda baginda telah dipersetujui dilantik menjadi perantara untuk menyatukan kabilah apabila berlakunya pertikaian untuk meletakkan Hajar Al-Aswad di tempatnya. Bertunjangkan akhlak yang mulia ini, akhirnya Baginda sallallahu menyebar dakwah sehingga diterima oleh masyarakat yang dulunya jahiliah. Kecuali orang yang ditutup hatinya oleh Allah seperti mendiang Abu Jahal, Abu Lahab dan beberapa gempa Abu lagi yang Allah Taala tutup hati mereka daripada menerima dakwah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sirah atau perjalanan hidup baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini berlainan dengan buku sejarah. Orang yang tak kata sejarah Nabi. Orang yang kata sifat ataupun sirah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa? Kalau kita baca sejarah lain, sejarah Fir'aun, sejarah Napoleon, sejarah apa dia, Lokrek. Sejarah Tok Tu ni, semua sejarah. Sebab buku sejarah hanyalah satu kenangan, suatu peristiwa yang pernah berlaku dalam dunia ini untuk diambil iktibar dan pengajaran. Tapi baginda Nabi SAW sirahnya untuk diikuti dan dihayati serta diamalkan dalam kehidupan kita maka berbeza di antara sirah dengan sejarah para jemaah sekalian empat sifat yang disandarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam semuanya menggambarkan keindahan peribadi yang perlu diikuti yang pertama sifat sidq siddiq arti benar dalam tingkah laku dan niat cakap dia tak pernah bohong daripada kecil sampai lah Nabi kita tak ada bohong Hari ini satu fenomena pembohongan, janji palsu, tipu dah jadi satu budaya dalam masyarakat. Tidak segan silu, tak malu alah kata orang, sudah menjadi satu normalisasi budaya daripada atas sampai ke bawah, pakak menipu, pakak cakap bohong, dah jadi satu makan minum kata orang. Nasallahu alaihi wasallam. Yang kedua sifat amanah jujur dan tidak khianat sama sekali sekarang ni nak cari di mana orang yang bersifat integriti amanah bercakap jelah nak apa ni amanah tetapi kejujuran sudah tidak ada yang ketiga tabligh menyampaikan itu kerja Nabi SAW kerja kita umat juga menyampaikan kepada masyarakat tapi ingatlah nak sampai daripada Nabi cari yang sahih Jangan cari yang palsu. Ni hak palsu pun nak sebar juga. Betullah sehari dua ni duk sibuk hadiah palsu ni hadis ke dak? Oh, dia kata boleh jadi hadis juga tapi sebab di sanak-sanak dia boleh ditasih dengan mimpi kita kata ini ajaib Allah. Yang keempat sifat Nabi Fatanah iaitu bijaksana dalam semua keadaan dan ketika semua sifat ini tidak lahir dengan mudah tetapi memerlukan pengorbanan yang besar dan kesabaran yang luar biasa perkara yang kedua yang kita sebut tadi iaitulah berbuat baik kepada semua kehidupan di alam semesta ini hayawan tumbuh-tumbuhan buat baik kita tengok apa hayawan yang ada sama ada hayawan ternakan yang boleh dimakan ataupun hayawan-hayawan yang tidur biasa kucing contohnya tapi jangan melampau sangat dia duk beli kucing harga beribu-ribu tu buat apa ada orang ni beribu sebulan bela kucing dia tanya soalan pernah waktu PKP dulu saya tanya buka soalan dia tanya ustaz saya sayang sangat ke kucing saya ni nanti dalam syurga jumpa orang ni kucing ni kita kata subhanallah dia duk memikir nak masuk kucing dalam syurga dia tak memikir dia tu layak ke syurga atau tidak nasallallahu alaihi wasallam wa eh daripada kau duk beli kucing yang maha-maha bagi makan tu Beribu-ribu habis. Baiklah kita balik pergi cari hamba Allah. Di kampung-kampung. Anak-anak kita yang tak cukup makan untuk diberi makan. Baik. Oh, dia kata dia kucing ada. Deh. Membeli apa? Ha, ha. Cari orang-orang yang kampung-kampung ni. Yang makan duk makan ikan kering ni. Pukul lah. Dia nak main kucing tak? Tapi manusianya begitulah. Yang pentingnya. Jangan khianat pada makhluk hayawan. Sama juga dengan pokok-pokok tumbuhan yang tak perlu ditebang. Jangan ditebang. Tapi kalau dia bahaya, buruk, pokok, menghalang, sampah Bolehlah kita tebang Ini sehari dua ni saya duduk sibuk dengan soalan-soalan yang ditimbulkan Hasil daripada nasihat kita di khutbah dulu Tentang hak kejiranan Video nasihat itu telah tersebar di kalangan masyarakat Ramai yang datang bertanya tentang Apakah kedudukan Pagar-pagar rumah mereka yang duduk dalam tanah orang ataupun dalam rizak jalan ingat rujuk balik orang gezek untuk jalan dia pergi pakai ambil sepuluh kaki seorang puluh kaki seorang Ada dia kata okey dah jalan boleh selisih eh kita ni bukan selisih jalan saja kita nak kaki lima jalan waktu ada kenduri orang boleh parking kereta boleh kita pasang kemoh ni kemoh habis pasang atas jalan raya Jalan orang yang rizat jalan pakat buat pagar belakang. Kita kata ini hak orang kamu ambil. Saya mau balik pagar-pagar kita. Kalau lah pagar kita duduk atas jalan, runtuh kan? Hari ini kita duduk atas dalam pagar kita, besok kita duduk dalam pagar kubur. Yang tak ada siapa boleh menyelamatkan kita. Anak-anak tak akan tukar dah status tanah, status pagar. Sebab dia kata gemula hayuh ni buat, mesti ada. Ada kira-kira. Hati-hati tuan-tuan. Jangan ambil hak orang ramai. Semata-mata nak meluaskan kawasan kita. Kita duduklah sekadar mana yang kita ada. Kubur kita mengikut amalan kita. Dalam hadis Nabi kata, Orang yang baik, Bila masuk dalam kubur, Yufsah lahu maddal basar, Dibuka luah kubur seluah mata memandang, Ataupun wala'iyahzubillah, Kubur akan menghimpit, Orang-orang yang, Tidak cukup bekalan, untuk masuk ke dalam kubur wal iaz billah rahmatlah kepada lalu lalang orang yang nak lalu ni kena tak apalah ni batu tara tanah saya ni sanggup dia pagar walaupun jiran sebelah rumah terpaksa uh, orang panggil lipat cermin kereta nak masuk kenapa nafsu kono kononnya ini tanah saya anak tanah saya lah hari ni awal duduk atas tanah mungkin besok dalam tanah muhasabah diri saya balik sempadan-sempadan tanah kita jangan duk berkerah kepala jangan duk ambil hak orang nanti kita akan kecewa hak sedap lagi ada seorang bila kita buang dia cakap tentang hak tanah kita kata untuhkanlah pagar itu kembalikan hak orang ramai kepada orang ramai dia kata sayang nak untuh tak apalah dia kata ustaz kita tengoklah di akhirat esok kok-kok pahala kita banyak boleh kabar kita kata subhanallah berani nak pergi timbang pahala di akhirat nak cover tanah dua tiga kaki yang kita ambil hak orang kita kata Allahu Akbar hari kiamat esok orang telanjang tak ada pakaian bila Aisyah tanya ya Rasulullah malu Nabi kata al amru asyadu min hadha huru hara hari ini cukup dahsyat jangan gurau-gurau dengan hari kiamat yang ketiga berbuat baik hubungan di antara kita dengan Allah Azza wa Jalla berakhlaklah kita dengan Allah apa yang Tuhan suruh kita buat Apa yang Tuhan larang kita tinggalkan Apa yang diajar oleh Nabi kita berpegang sunnahnya Apa yang ditinggalkan oleh Rasulullah Salah kita jauhi Jangan reka-reka bid'ah dalam ibadat Nanti kita dihalau daripada kolam Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu di antara tiga akhlak kita dengan Allah, Rasul, dengan makhluk dan juga dengan manusia lain. Para jemaah sekalian, menjadi tanggungjawab semua lapisan masyarakat untuk memastikan pembinaan akhlak ini bermula dari rumah dan tidak hanya mengharapkan kepada pendidikan di sekolah ni kita tak nak pondok roh tapi balik rumah tak kira lah semua kita bermula dari disiplin diri kebersihan penghormatan kepada yang lebih tua dan beradab dalam semua keadaan sememangnya akan dipandang tinggi tidak hanya di dunia tapi juga di akhirat sabda nabi sallallahu alaihi wasallam innal mu'min la yudriku bi husni khuluqihi darajat saimil qaim maksudnya sungguhnya seorang mukmin dengan akhlaknya yang mulia dapat menyamai darjat orang yang berpuasa yang berqiyamul lail sa'ada hadithu rawahu abu daud bisa nadin sahih maka akhirnya para jemaah sekalian kita berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala agar menyelamatkan kita semua daripada wabak penyakit dan bala bencana perbanyaklah melakukan amal soleh dan menghindari segala kemurkaan Allah Azza wa Jalla jauhkan diri daripada riba rasuah salah guna kuasa mengambil bahan-bahan memabukkan mengambil hak-hak orang tanpa hak dan semua perkara-perkara buruk menyebarkan fitnah dalam masyarakat melemparkan tuduhan kepada orang semua ini adalah merupakan perbuatan yang mengundang bala apabila kita sudah mati dalam kubur dan juga di akhirat nanti. Kata di para ulama, akhlak manusia ada yang boleh diusahakan, ada yang menjadi anugerah Allah. Orang ini daripada kecil bersifat lemah lembut, sopan santun, tak bekin, tidak panah barat, ada orang. Cakap orang baik-baik, tapi ada orang yang kasar. Tapi Disitulah dikatakan oleh para ulama bahawa akhlak itu kasbiyun boleh diusahakan. Berapa ramai orang-orang yang dulu-dulu kasar, bengis, ganas akhirnya menjadi seorang muslim yang baik, yang beriman kepada Allah Azza wa Jalla, yang taat. Jangan kita kata ini pangan saya dah. Ini saya punya tabiat. Lah, itu orang sombong, orang tak mau berubah adalah merupakan manusia yang sombong. Jadi kita cubalah usaha-usaha Mudah-mudahan hari ini kita bersalah, kita insaf, esok kita cuba gagal lagi, cuba lagi. Mudah-mudahan kita mati di atas akhlak yang mulia sebagaimana baginda Nabi sallallahu mengatakan orang yang paling dekat aqrabu minni manzilan. Orang yang dekat dengan aku di akhirat esok ahsanukum akhlaqa, orang yang sangat baik akhlaknya. Mudah-mudahan kita layak untuk mendampingi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhirat nanti dengan akhlak kita, dengan akidah kita, dengan iman kita dengan berpegang kita kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain Perbanyakkanlah selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam Al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna alannabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima